रमचक सोथया या कतल कब बिजुना दिके मना दाल दे आना सिमंग ना छिनी हाजिरा खाम का कोनी सुकत ना मेगा मोदिके मना सिमंग मै खाम को का जोल जोल बिदे कोन यांग बो हाइनी ना ओ सब चुकले सुकत ना सुना बात का मो का रा ता ओ सुरु वाले तो ya biar pernah sok pencok mau tahu ukun sok pencok ya orang kali ini ya dong ini kemarin saldo saya itu nangain kan kali yang kok ya deh bos sudah huruf kayak mana ya gitu ya cila sokan sok cengah deh Ah, beri cikgu saya dan cari yang cikgu tik mana tang ini cukup tendong, pakai perang berat sih mana. Eh, gemukan tik nih juga. Mi apa mi mi? Eh, salam mi sana dapat lah. Ah, beri emang tukan orang tunggu mana. Ini kan aku pakai perang tu mah. Tu mana aku tak oh tik kangen sih. Yang cari yang cik. Mandi bang ah, cuma hajirah kemukan. Kantek terang hajirah mbak. Anak mama jawar ukwa. Tak ikut tikangin. Tak lang ori tu naik beri. Tak kijo wa, wa wa plans tak kahre nangunya. Tak cun sobe bincet na. Nangun tu kan ba? Tung tung kebun mana makar a? Makar, makar tu bincet apa kan ba? Makar tu nang bincet apa? Oh, bincet yang bincang. Oh nak ni nak ke posen tu kerja. Oh cium ba. Cium ba. Biji sedikit nak skor. Mana kah? Apa cama? Cama nak pengarak bro. Tuan nak semai tinggi tadi aku ni sebab tu. Semai ni boh. Mana tu saya tadi nak makan ruang ni ya. Nee. Macam mana nak kurang betul orang kaya ni bosan. Kita ada macet tang nak minjuk. Mandi pak om. Tinggi kak ke barang batang ah. Kena peptik ke barang batang ah. Hektik barang gua mantep ah, ya. Ya tinggi isan hingga kita tamu kerangnya. Ya, lagi sa, lagi sa, lagi sa. Wah kayaan sini tikang kau ah. Jadi ni aku pada tengah tamu mandarang tikangnya. Jadi ni aku tengah tamu mandarang tikangkan. Wah tikang mak lagi bantu tikang tu, situ usahana sukan jok. Kamu kan ikut saya bicara minjok tak deh? Ya. Ya mas Cujul. Jelma. Ya mas Cujul. Ya. Ya. Eh tiktok. Yes tiktok. Yes. Ya. Ya. Jital. Ya ya Paji, sosok sajian. Ya. Ini dia tak buat. Kita main pokok. Nah, aku dia ukuk. Kenapa cerita? Cuma saya injok mau. Ya, saya injok. Sudah hidup balik ya. Tadi dia besar teh ya, iya kan. Tuh, pecing itu lah, saya mau bentuknya lah. Tunggu kan. Ya, saya rasa. Aku lukis ya. Tak, aku ngisim.
바중이한테 여자는 미자 쟁코나 뭐 때문에 뭐 실통코 까이무나 돈에 쪽 달래 다들 아기 녹자 돈차 녹 달래 때문에 다 오곤 에하 모차 녹지 낙타드게 와 좀 닦아 동생아 와 때문에 마치기 송아야 이봐 만들랑 서랑 대시 가득 나무도 뭐 맞지 그냥 그냥 송리 비몽 아예 뭐 이거 봐 가득 안에도 이제 어디 그 송리 비몽이네 그냥 야 달리 비디오 거 되는 전에 해먹을 때 이미 생각 못 하고 니까 못 해라